Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Salam keluarga Malaysia diucapkan kepada followers FB Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Pada petang ini saya berada di Arnab Village, Kundasang, Sabah. Okey, pada petang ini kita akan mengadakan satu program saya bersama dengan pengasas Arnab Village, Kundasang ini. Okey, cuaca pun sangat mendung, hujan tadi. Okey. Okey, kita buat commercial live ni kan. Mengenai pendedahan kepada graduan di luar sana mengenai dalam krisis pandemik COVID-19. Dalam krisis ada peluang. Okey, sebelum kita jemputlah kita punya pengasas Arnab Village ni, saya kasih kongsikan sedikitlah tentang beliau. Orang ramai kenali sebagai Abang Jovel ini tahu. Pengasas di Arnab Village. Mempunyai ijazah sarjana muda dalam bidang sains di Universiti Malaysia Sabah. Okey, tanpa membuang masa kita jemput Abang Jovel ini lah. Okey, apa khabar Abang? Okey, baik. Alhamdulillah. Okey. Cuaca pun macam mencemburu kita kan pada petang ni kan hujan saja terus ni. Jadi boleh Abang kongsikanlah sedikit tentang Abang punya apa ni inilah dan juga Arnab Village ni sedikitlah, bagi sedikit saja dululah Introduction lah. ya intro lah sedikit saja. Okay. Terima kasih Tuan. Ya, sama-sama. Assalamualaikum. Saya ucapkan kepada semua follower Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Nama saya Jovel Muslim. Saya berumur 32 tahun dan Arnab Village ni kami sudah buat, dia bermula daripada 2014. Daripada hobi dari dulu. Kemudian boleh panjang terus ni ataupun intro lah. Dulu lah. Kita kasih panas-panas sikit live ni lah. Kasih panas. Tapi hujan pun sejuk kan, jadi kita kasih panas sikit. Sejuk dari tadi, dari kemarin kami di sini stay. Okey, kasih sikit-sikit lah. Itulah kami daripada 2014 secara resmi Arnab Village 2016. Kemudian kita berkembang dan produk terbaru kami ini sekarang ini adalah Magical Garden untuk taman bunga berkonsepkan pelangi. Okey,
Oke, kita beralih pada soalan pertama lah. Jadi macam mana mulanya? Boleh kongsikanlah sedikit macam mana kedipiknya lah untuk apa ni berkecimpung dalam bisnes pelancongan lah. Ketubuhnya ni Arnak Village ni di Kundasang ni. Coba boleh kongsikan abang. Oke, panjang ceritanya, tapi kita pendek lah. Oke, dia bermula daripada mencapai 2014 daripada 2 ekor anak. Kemudian anak makin banyak lah, kemudian saya buka satu taman mini hanya sebagai hiburan sendiri saja lah bermula. Jadi bila saya selalu ambil gambar dan post di Facebook, datanglah orang. Dan paling saya tersentuh nih ada sebuah keluarga, dia datang dengan anak dia, kemudian orang masuk. Orang tanya berapa harga nih? Kita free ya, oke orang masuk lah. Pas orang masuk, belum keluar. Anak dia happy betul. Pas tu, anak dia happy tu dia jumpa. Tuan, ini duit 15, dia saya ingat tu, 15 ringgit. 15 ringgit lah. Dia bagi 15 ringgit. Tuan, inilah saya punya sumbangan sedikit. Saya pulang. Tidak, free saja. Tapi paksa juga. Saya betul-betul saya terima lah. Cakap, dia beritahu dengan saya, mudah-mudahan Arnab ini akan berjaya. Dulu Arnab Hijau dia punya nama. Arnak Hijau lah. 2014 lah. Belum ada nama nih kan. So, daripada itu, alhamdulillah mulai berkembang. Dan makin ramai orang datang nih, makin ramai. Dulu harga tiket RM10 saja. Jadi bila orang datang, orang sangat RM1. Kemudian kami naik lah RM3. Dan naik dan secara rasmi pada 2016 kita buka pada awam. Oke. Itulah dia punya sejarah penubuhan Arnab Village ni. Dia untuk buat bisnes ni apa ni? Arnab Village ni. Ya, betul. Okey, kita beralih kepada soalan seterusnya. Apakah cabaran lah panjang penubuhan ni Arnab Village lah? Kita sudah maklum kita pun berada dalam krisis pandemik COVID-19 kan? Jadi boleh kongsikan sedikit cabaran. Alright. Cabaran banyak cabaran. Tapi yang membezakan berat atau ringan itu jadi tapi apa yang paling terkesan lah ya saya kan cabaran cakap-cakap orang. Dan saya yakin dan percaya inilah kenapa ramai orang berhenti untuk meneruskan buat dia punya impian, sebab cakap-cakap orang. Macam apa yang buat awal-awal ni kan, apa yang cakap mulai yang ni tahun depan kalau masih hidup syukurlah. Itu antara dia. Dan cakap apa aja lah dia dapat tu. Tengoklah. Lepas ni mesti dia tukar bisnes sudah tu. So itu yang saya rasa itu cabaran yang paling besar. Dan saya yang lagi sakit hati orang-orang terdekat kita. Sudah sebutlah siapa, tapi itulah yang bikin semua teruskan ke tidak nih? Semua teruskan ke tidak nih? Boleh ke tidak nih? Boleh ke tidak nih? So kita bermain macam tarik tali ya Pak. Dan alhamdulillah saya tahan hati dan alhamdulillah sampai sekarang aja. So itulah yang paling berat untuk tutup telinga daripada mendengar cakap-cakap orang yang coba menjatuhkan kita. Bang, macam mau bilang semangat ni mesti kental lah orang Sabah berbilangan ni mesti padu lah kan. Ya. Semangat ni mesti kau lah orang Sabah bilang selalu kan biasa kita bahasa seharian kita ni kau semangat ni jangan peduli lah apa orang cakapkan. Betul. Okey, seterusnya kita pun kita lihat sekarang ni Arnab Village ni pun ramai ni Arnab kan. Jadi apa yang untuk bilang pandemik ni kan sudah berada di tempat kita ni. Memang sekarang lagi mengeluarkan. Jadi apa selain ke pandemik lah, bilang langkah yang diambil lah. Tetap untuk masih belum nampak di Arnab Village ni, orang bilang masih gah lah. Okey. Saya ingat lagi pada tahun 2014 atau 2015 saya dengar satu radio dia di IKIM FM. Dia bercerita tentang bagaimana kita menguruskan krisis keuangan. Dan itu waktu itu kita tidak jangka kita akan berhadapan dengan seperti ini. Jadi IKIM FM tu dia kongsi bagaimana Nabi Yusuf ni lah kan, macam mana dia mengurus pandemik, macam mana menguruskan krisis ekonomi. Dan saya sangat tertarik macam mana Nabi Yusuf dia waktu itu negara Mesir dilanda kemarau selama 7 tahun, tapi boleh survive. So
penceramah tuh dia ringkaskan kepada akronim Yusuf. YUSUF. Saya tengok dulu ni ya. Saya lupa pula tu. Tapi saya dah tulis. Okey, dapat. So boleh kita tengok ni Arnab ni kan. Arnab ni sangat agresif tau kalau mau tengok. Okey, yang lain-lain tu masa peluang ni bolehlah datang ke sini. Tenang saya cari ni tempat ni. Cek saja, search saja Arnab Village di Kulasang. Okey. Yang pertama Y itu yakin Tuhan itu ada. Itu kita kena percaya. Dan itu yang kami buat waktu kita berdepan dengan pandemik tahun lepas, bulan 3, bila kerajaan umumkan sahaja kita akan PKP. Waktu itu memang gelabah gila lah. Tapi saya pegang yakin bahawa Tuhan itu ada. Dan yang kedua, kena buat usaha luar biasa lah. Dan apa kami buatkan waktu tahun lepas ni, kami tidak duduk diam lah dengan adanya Arnab. Kami terpaksa jual sebagian Arnab kami, dan kami terpaksa buat jualan bunga. Dan yang ketiga, simpan dahulu, belanja kemudian. Inilah yang saya selalu bagi tahu dengan segmen ini. Kita tidak tahu bila kita akan berdepan dengan krisis keuangan. Orang cakap, banyak duit belanja. Dan sampai sekarang saya masih pakai kereta kecil lah. Walaupun kadang-kadang saya punya pekerjaan sini siap, gantilah kereta besar. Tapi saya pegang ini, simpan dahulu, belanja kemudian. So kita tidak tahu apa kita akan berdepan. Dan tiba-tiba tahun lepas tuh, tahun 2020 kita berdepan dengan PKP ini kan, 3 bulan. Dan syukur kami ada simpanan untuk 6 bulan belanja. Dan yang keempat, utamakan yang utama. Ini benda basic lah. Kita ni sebagai manusia ada kehendak bah, kita mau beli itu ini. Tapi mana yang tidak perlu tu kita tangguhkan dulu. Utamakan yang perlu saja betul. Dan yang keempat, fokus kepada bulatan kawalan. Jadi ada benda yang kita boleh kawal, ada benda yang kita tidak boleh kawal. Contohlah pandemik ni, kita tidak boleh kawal seluruh dunia. Tapi apa kita boleh kawal? Kita boleh kontrol perbelanjaan, kita boleh cut cost, dan kita boleh tambahkan pendapatan. Jadi itu yang kami buat pada tahun 2020. Kita berjaya survive. PKP saya ingat, PKP pertama memang 3 bulan Sandi. PKP kedua 3 bulan juga. Dan yang PKP ketiga ni kayaknya betul-betul tertipu lah. Kami agak memang 3 bulan lah macam biasa kan. Rupanya ada PG 5 ke 6 bulan. Dan itu saya hampir surrender. Betul pada bulan September tu. Saya tengok pengumuman kerajaan kalau bulan 10 tutup juga memang KO dia bilang. Tapi syukur bulan 10 tu buka dan banyak rezeki yang tidak disangka-sangka lah kita dapat. Syukur juga pada pihak kerajaan kan bagi ruang kepada kita untuk membuka sektor pelancongan kan. Ya, syukur alhamdulillah. Jadi apa boleh kongsikan sedikit lah apa bantuan kerajaan lah dari kerajaan sejak penumbuhan ni sehingga kini lah boleh kongsikan sedikit. Bantuan daripada kerajaan tu banyak juga kami dapat, tapi apa yang paling saya rasa memberi impak kepada kami adalah subsidi upah tu lah. Bayangkan 3 bulan kalau boleh buka okey. Ini kerajaan langsung tidak memberikan kita peluang untuk buka, tapi kerajaan ganti dengan subsidi upah. Alhamdulillah lah. Jadi selama 3 bulan dan yang ketiga 5 ke 6 bulan tu alhamdulillah kita boleh survive lah, dengan walaupun kerajaan tidak bagi full, dia bagi separuh saja, tapi sudah cukup untuk memastikan perlu setiap pekerja sini dapat kita isi. Itu yang paling penting lah. Jadi kita tengok ni Arnab pun nampak agresif kan. Boleh tengok sekejap ni Arnab ni. Tengok dah datang. Datang sudah. Nah, dia minta makan, kita ada makanan. Ada sana makanan lagi. Dia ada bawa makanan. Okey. Jadi bang, apa pesanan kepada graduan di luar sana dan usahawan tentang inilah pesanan daripada abang, coba kongsikanlah sedikitlah. Ini saya selalu simpan nih pesanan sebab ini sangat penting lah. Bukan kita cakap kita orang yang pandai, tapi mungkin sedikit kelebihan kita sudah makan garam lebih awal kan.
Jadi kalau saya ada peluang untuk bagi tahu kepada diri saya ketika saya berumur 22 tahun, mungkin inilah nasihat yang saya akan bagi. Pertama sekali, kita kena cepat ketahui apa yang kita bagus buat, kerja yang bagus kita buat dan kita minat. Dan kita kena tetapkan berapa income yang kita target. Sebab saya yakin kau, bukan semua orang mau jadi kaya. Itu kita kena terima. Mungkin orang pikir, oh semuanya duit saya. Tidak. Ada orang yang dia dapat buat benda yang dia happy, dia dapat buat benda yang dia minat, itu dia cukup bahagia dan dapat isi perut dia dan keluarga dia sudah cukup. Itu. Kemudian yang kedua, ini ramai orang tersilap lah. Dia perlu membandingkan diri dia dengan orang lain. Sedangkan timeline kita nih, saya dengan orang mungkin berbeda. Mungkin kita akan nampak, oh ada orang baru 20-an sudah jadi billionaire. Ini tidak boleh samakan dengan orang. Mungkin apa sejarah dia lalui dan dari keluarga mana, itu kita tidak boleh lalui. Jadi fokus kita fokus kepada diri kita. Kita fokus apa yang kita bagus buat, apa yang kita minat, kita do the best. Itu sudah cukup untuk diri kita. Tapi bila kita bandingkan, oh dia ada nih, Allah saya pun mau lah, dia ada nih, dia pun mau lah. Sampai bila kita bahagia, sedangkan bahagia itu ada di setiap diri itu apa? Itu yang kalau saya boleh bagi tahu diri saya dulu, inilah nasihat saya. Sebab di show tuh saya ingat saya punya diri waktu umur 22 tahun, 23, 24 bergaduh dengan Tuhan lah. Kamu tahu macam mana bergaduh dengan Tuhan? Tuhan, ya Allah, kenapa dia sudah dapat nih, saya buat tidak jadi, gagal. Jadi itu sebabnya tidak berlaku. Kita percaya kepada proses, bahwa setiap yang kita lalui ini mesti ada hikmah yang Tuhan bagi. Itu yang kedua. Kemudian yang ketiga, never stop learning lah. When you stop learning, you will start losing. Jadi dalam kehidupan ini jangan stop belajar. Biasa belajar. Jahil akan datang bila kita stop belajar. Dan inilah yang berlaku macam Nokia kan. Nokia dia menolak keberadaan Apple di pasaran. Dia cakap, lah ini budak kecil ini, bukan ada apa pun. Dan 2010 Nokia hilang. Sampai sekarang kita mencari gimana Nokia sekarang. Disebabkan dia memandang rendah kepada budak kecil Apple ini satu saat dahulu. Dan yang keempat, ini kalau antara semua tips ini nomor satu, jaga kita punya keramat hidup. Keramat hidup kita tuh kedua ibu bapak kita lah. Itu kan. Sebab ini pun saya sudah pernah lalui juga. Saya pikir saya punya usaha, saya punya ilmu sudah cukup bawa kita berjaya. Tapi sebenarnya tidak. Keramat hidup, kalau ibu cakap, sekali kita cakap ataupun cheese ataupun kalau ibu kita sakit hati, kita tengoklah, bukan ibu tu ya sakit hati. Ini seluruh alam ni akan seolah-olah menjadi musuh kita. Buat ni jadi, buat ni jadi. Bawa kereta sejak, pecah tayar. Itu saya sudah lalui dulu tu. Dan yang selepas tu, jaga keramat hidup kita, jaga Tuhan lah, mohon dengan Tuhan. Kita sebagai muslim ni, mohon dengan Allah, sebab dialah yang memberikan kita rezeki, dialah yang memberikan kita kehidupan, dan kepada dialah kita mohon pertolongan. So itulah, kalau saya ada peluang untuk bagi nasihat kepada diri saya yang muda, itulah nasihat, 4 nasihat saya. Saya tertarik dengan pengkongsian daripada abang tadi. Ingat, rezeki sentiasa ada, tapi cuma datang tu atau lambat atau datang saja. Itu rezeki sentiasa ada, cuma datang tu lambat atau cepat. Okey, kita beralih kepada soalan seterusnya. Cuaca pun ni macam paling mencemburu kita ni kan. Mau hujan juga ni kan. Tapi tengok ni Arna pun tengok kita juga. Okey, apa boleh kita kongsikan sebab kita pun mau habis sudah kan. Jadi apa boleh sikit kongsikan package lah di sini lah, supaya suruh orang datang ke sini, datang ke Arna Village ni. Untuk ada package ni. Kami sekarang ni sudah ada 5 produk lah di sini. Kita ada Arna Village, kita ada Catmania, kita ada Floating Garden, kita ada Anggur Borneo dan Magical Garden. So
untuk harga untuk 5 nih, kalau total semua Rp35. Tapi kalau ambil package, ambil sekaligus, kita akan dapat diskon sebanyak 50% harga untuk package keseluruhannya. Untuk dewasa Rp16 dan kanak-kanak Rp13. So saya menggalakkan kepada orang yang datang ke sini ambil yang package. Kalau ambil ala carte tuh dia mahal lah. Nah, jadi pergi sini lebih value, lebih banyak boleh jimat masa, boleh dapat lebih banyak nilai lah. Satu kali pergi sini dapat 5 tempat sekaligus. Menarik package ya. Ya. Oke, sebelum kita beralih kepada pengiram itu kita pembicaraan ini, oke, Pak. Tapi di sini dulu lah, ada jalan-jalan, kita kasih nampak kurang penonton, followers, FB Jabatan Penerangan Teknologi. Nah, hujan-hujan lah. Tuan boleh apa lah? Untuk Coba kasih makan, kasih kasih try makan dulu. Woi, jatuh, astaga. Woi, sini. Oke, pelan-pelan, jangan kelojor. Aduh, gigit. Astaga. Kena gigit ya? Masih ada luka? Ada luka juga? Indah juga. Dajjal. Oke, nampaknya hujan sudah membasahi bumi. Oke, kita dalam krisis ada kemauan. Oke, ada jalan di situ. Jadi di mana ada kemauan, di situ ada jalan. Ingat ke sana. Oke, jangan lupa like dan share di media sosial Jabatan Penerangan Negeri Sabah, di TikTok, Instagram, dan juga Twitter. Oke, itu yang penting. Oke, terima kasih kepada Abang Zubair lah kerana pengasas dan juga mula-mula menubuhkan ni Arnab Village berusia 26 tahun tau. Muda, sangat muda time tu. Oke, terima kasih Abang. Oke, terima kasih. Sama-sama. Oke, thank you. Bye. Jumpa lagi.